Hai, apa kabar semua? Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam 29 Ramadan dan salam terus berkongsi. Baiklah, untuk pengetahuan anda sekalian, program kita iaitu program Satu Hari, Satu Ayat Yang Betul, tinggal hari ini dan esok sahaja, iaitu channel Cikgu Shidi mengadakan sempena bulan Ramadan. Tapi walau bagaimanapun, insya-Allah selepas ini akan ada program-program lain pula. Jadi jangan lupa ikuti channel Cikgu Shidi. Baiklah, jom kita teruskan program kita untuk hari ini. Kita kenal pasti ayat mana yang betul dan ayat mana yang salah. Dan apakah kesalahan yang terdapat dalam ayat yang salah tersebut? Baiklah, ayat A, Kamal menggilap minyak urut pada kaki neneknya. Jadi di situ menggilap perkataan di situ kurang tepat. Bukan menggilap, menyapu minyak urut pada kaki neneknya. Baik B, Ahmeng membelanjakan wang sakunya kepada membeli makanan ringan. Jadi dalam ayat B tersebut, penggunaan kata sendinama kepada kurang tepat. Sepatutnya untuk membeli makanan ringan. Baik, ayat C pula, tukang kayu itu menggunakan kertas pasir untuk melicinkan permukaan kayu. Jadi dalam ayat C kita lihat tidak ada kesalahan. Walau bagaimanapun, kita lihat juga ayat D terlebih dahulu. Penduduk kampung bekerjasama merawat kawasan kampung itu untuk membasmi kawasan pembiakan nyamuk Aedes. Jadi dalam ayat D, merawat kurang tepat. Sepatutnya membersihkan kawasan kampung, bukan merawat . Jadi dalam ayat A hingga ayat D, ayat yang betul ialah ayat C, iaitu tukang kayu itu menggunakan kertas pasir untuk melicinkan permukaan kayu. Jadi setakat itu sahaja dulu program kita untuk hari yang ke-29. Dan esok merupakan hari yang terakhir untuk program Satu Hari, Satu Ayat Yang Betul. Jadi jangan lupa terus ikuti program ini dalam channel Cikgu Shidi. Selamat berpuasa, tingkatkan amal ibadat pada hari-hari terakhir bulan Ramadan pada kali ini. Jadi itu saja daripada saya. Sekian, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye-bye.